এই তোর দাও এই লখন থমি টং থমি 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 লখন ওই মে উজি ব্রো কে দিন দো Enemies ahead. Smoker na bans na. What? Hey, look on, Hoshin, Hoshin. Hey, lady, you're so nice. Hoshin, Hoshin. Hoshin, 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 Hoshin, Kill, kill that boy, kill that boy, look on. And the mullies are still right. Sasha, no. You're not even that woman. Good woman. Watch out. Team, team, I'm going to go to the house. You don't even do it. Enemy, pro enemy.
Alah, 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 alah. Mana urung pun, mana urung juga. Emo, emo, emo. Ani be, bayi ni pun dia kerja pun dia kerja pun dia mungkin bayi ni agak hodeng. Kerana ni buat dia mungkin agak utara pun mana. Kalau utara pun ni le, ni le. Dah dah ni. Nanti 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 kalau utara pun. Orang nak kalah kita ni. Gelisah deng, nak gelisah deng. Dah dah tang balik ni mia. Gun ni tang kau mahu tang ni aku. Semua korai das. Oh dapuk dapuk. Wei lelis, mabeh mukter kau huru nathar. Oh kapura kau huru nai spray. Masa lagi beli gas, oblong ke lagi ber. Ambil lah. Tunggu panti strong loh, tunggu panti. Hei, leh, nanti kalau main, nanti kalau main, cari betul, leh, leh. Oh ni, unjuran dong lah, bayi, unjuran mah kui. Nungkin mah kui leh, ubi leh. Kalau nungkin mah kui nani. Ini tu naik es ni ni ya. Lokul, Mark sudah. Tuh, Mark sudah kod-kod jahat ke. Udah udung ra. Eh patah sih Tommy shot. Rajin keling mari, sasi. Pinong gua jadi ini mian. Dia dah semua.
Madhur dhur ko bata koi. Jitter. Udher lo chawa bina. Jab jab last ni no wrong. Pass.